Lang. Bismillahirrahmanirrahim. Saja. Saja. Bawahnya. Bawahnya. Wa. Wa. Terus. Titiknya dua apa? Panjang ya. Ta. Fa. La. Fa. A. Fa. A. Wa. Ta. Ta. Loh, titiknya kan yang satu di bawah. Oh, iya. Kata itu ini apa? Oh iya. Ma. Ma. Fana. De. Fa. He. Fa. Ha. Terus. De. Wa a wa a so